profesional. Nore hati rendo. Teh ani rela kana udah ada lagi. Jadi gitu terpangkap nih kurang besar. Ini udah starting kan? Oh, starting main cari kan. Udah sudah kan itu udah kembali biar biasa. Satu lagi kira-kira ya kecil. Masa jalan penyamnya. Nunggu. Nah, dia ngerti. Ora. Ase YouTube channel achi na, se channel chhad diyo chu. Ya. Re pani re kaanti paanlo pakai ji. Te gura ko patti gura ko? Na na. Ta dale kaanti khane. Chalo va chu. Pura clear aja lah, picture clear aja. Bagaimana? Jangan itu edit kemana tu? Jangan. Edit kemana tu boleh je. Edit kemana tu? Mana ada YouTube main kau tu? Kotoran ayo jo auto mek bambu pati ada kiri jadi pati ada seperti kiri jo tu dia ni ada pati ada macam tu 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 Tu patlu. Tu tinggal kat tinggal tu je. Album satu album. Ini album ni. Kita YouTube ni cari dia tu. Kita camping tiada hujung. Album ni bambu. Cari omnya leh. Kita. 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 Cepat cepat cepat. Dah lagi. Besok bahas tu ya. Bahas apa dia na? Sepati agak tiba agak tiba dia. Tiada tiada. Dan katana kemana tu? Boleh pergi. Mana cum? Kenapa? Oh ya entertainment tu. Oh ya mana nanti? Oh ya mana lagi tu? Tadi dek aku dek si. Oh ya comedian side by gitu. Kita album kita dekat. Ini album kita. Aku dek ni. Kalau dek ni speed kau dek. Kalau dek ni mulut kita kau dek. Lok nula dek kari habis lok nene. Lok nula dek. Kare lok ni tok pura ya so YouTube chhad de uchala kya aur dilagur de ta sample de la are sample de la